อยู่เดียวCheckpoint lagi tau. Belum. Baru 5 minit ni. 5 minit daripada bawah. Daripada bawah. Kita hiking nak dekat 8 jam kan? Hampir 8 jam. Gila dia. Memang kental lah. Eh, cameraman mana? Ah, cameraman ni kita punya cameraman peribadi. Dia berak ni. Tengok perut dia, tengok perut dia. Oh. Lori tangki Shell.